Korang ready untuk tengok, untuk jumpa Naruto? Iya. Jom, jom, jom. Kita bantai ni. Yes, sir. Tapi Naruto lagi boleh pasal. Aku bantai Ilya sampai Ilya tu cium aku punya cermin. Bodohlah. Sampai fikir main 20 ping je dah. Kita nanti main. Bukan pasal server. Mana kau Oreo? Mana kau Oreo? Oreo. Klik semua yang 0 ping. Oreo. Tak pula Oreo. Klik main 0 ping ni macam. Mana kau? Mana kau? Aku nak rokok. Tangan seorang. Oh. Aku kat cari ah kat bumbung. Tengah rompak ni. Saya kat pokok. Apa-apa pokok. Nampak skin aku. Wei, aku nampak Michil tu. Ha? Ada. Tak, Michil skin Harlequin. Tadi yang aku dah pakai skin Harris. Kalau kalau kita ni tak tu boleh masuk pula tayarnya. Itu. Saya cakap cuan lah, baru dia tahu. Kita lagu Everybody Nightmare Adai. Tirulah. Lagu-lagu XXX. Aku apa? Lagu apa? Dahlah aku main Angry Bird lah, malam nak tunggu lama dah lah cawah. Nak off, nak main Angry Bird. Baby, baby, can you see? Oh, can you see this? Dia memang glitch dia cepat tu. Ha, dia yo, what the fuck? What the fuck? Ramai kawan, ramai. Tapi lah. Dah lah, tengok je lah event. What the fuck? Lomai mana kau? Tolong aku! Adam, aku akan selamatkan kau. Banyak gila di fall. What's up, man? Oh, Lumen, aku makan kau, Lumen.
Wei, kita sampai, kita semua. Kita mana semua korang? Sampai. Ah, kita on. Tengah buka pintu. What? Come on. Nice. Let's go. Okay, let's go. Ya, yeah, aku rasa sekali bapa Alex. Wei, what the fuck? Wei, Star Wars, wei, Star Wars. Wei, Star Wars. Bapa Owi, tengok tu pasal rupet. Lek, mana semua orang dekat aku ni? Wei, ada orang kat atas. Lek, gila semua orang dekat. Adam, tolong. Eh, Adam pula, komen. Aku tanya tu. Bang. Wei. Aku kena tembak. Tak, okay, kita buat apa? Wei, hal loser. Okay. Dekat atas ada tu, ada alien. Wish. Try me, bitch. Lain. Try me, bitch. Kita tepat tau lah, babi. Keluar lah, Iris. Okay. Tepi lah, ya Allah. What the... No, what the fish? Bruh, what the fuck? Okay, come on. Apa jadi? Okay. Pergi atas, pergi atas. Cepatlah, apa jadi? Ya. Wih, apa ni? Yang tepi-tepi ni apa? Wih, wih. Tengok, tepi. Alamak. Dia ada macam tu. Ya, aku paling depan. Dia buat tipu dekat Pierce. Naruto, nak tolong. Naruto. Tolong. Come here, mana kau? Wih. Wih, wih, ni apa? Wih, ada dalam kuah. Wih, ada jalan keluar. Wih. Yang mati lah. Wih. Sakit, aku terkena aku, besi. Aku macam benda ni, bapa. Aduh. Aduh. Weh, apa benda ni, weh? Weh, we, kita tengah masuk, kita pun dumbo. Au, sakit. Weh, lumai apa ni? No. Weh, sakit ni, man. Mana korang, mana korang? Ada kereta, ya, ada kereta. Aku dengan Oreo, aku dengan Oreo, aku dengan Oreo. Oreo, tunggu lah, mabuk. Eh, kau ni. Adam. Yo yo yo. Wei, ping aku turun tapi aku tak lag doh, bapa. Ih, apa ni? Ih, wei, kita kena selamatkan dia. Lah. No. Selamatkan dia. Orang akan makan. Selamatkan cepat. Cepat wei, selamatkan dia. Wei, wei, tak ada masalah wei. Kita kena chow. Sorry. Tak ada punishment. Ada yang ke tempat telur. Banyak elemen tu ke telur. Mana? Go. Ya, aku dah masuk. Weh, kita kena complete mission ni. Kita kena samakan dunia. Kita bantai alien. Aku nak alien cium aku pergi cermin. Wish, apa ni? Alien cium aku pergi cermin. Tak tahu jadi. Cermin, tak tahu cermin. Macam Razik, cium-cermin aku dah kalah. Berdarah untuk. Aku dengan ni, aku dengan. Weh, ni apa ni, weh? Weh, ni apa? Oh, Adam, ni apa ni? Itulah, apakah? Alamak, dia floating ke weh? No. Aku nak balik lah, tak nak tu. Okay. Okay. Like, no. The fuck is this shit lah? Mana kau Oreo? Oh, kat sini. Weh, aku rasa diorang nak bom lah weh tempat ni. Dia nak bom kau ni kompleks. Huh. Bye, Cody Complex. Bye-bye. Bye-bye. Wait, what the f... Oh, what the... The signal, sini signal tak ada. Alamak, tak ada signal lah. Wait, nasib baik ada Galaxy PSP. Auji, sedang gila. Wait, nasib baik ada Galaxy PSP. Kevin. Bro, alien, apa kau buat ni, alien? Kevin, baby. Kevin, no way. Kevin the cute. No way, aku. Wait, Kevin. Eh, letak balik Kevin tu. Letak balik sial lah, bah. Kevin. Letak balik lah, bodoh. Letak balik Kevin ni, weh. Kevin. Aku nampak Among Us punya logo. Weh, apa jadi kat kau, Kevin? Kevin, apa jadi kat kau? Okay. No, apa jadi kat kau? Weh, ni tak ni, jangan. Tengok window, tengok window. Ha, tengok window. Ya. Kali, tak ada keluar. Weh. What? Lama dia nak meletup kain ke? Oh, haa. Cucu tinggal, guys. Nanti korang meninggal lah. Apa akan jadi? Apa akan jadi? Bye-bye. Love you. Love you. Oh. Bye-bye. Kaboom! Bye-bye semua. Huh? Hey, wait. Apa kau buat ni? We are fighting a war. Oh. I won't bring you home. Wait, Juma. Ada yang home. Tak ramai. Aku tadi imut doh. Tadi imut tu.
Papa Legis. Slow betrayal. Shit. What is this, bro? Wait, apa ni? Nak meletup ke tak nak? 2 minit. Bajar satu. Yeah, let me. Wait, reboot. Tekan reboot. Wait, reboot. First guy who found out, I'm the first fucking human. Wait, aku reboot. Kevin Q. Wait, aku rasa kita perlu buat balik, Kevin Q. Aku rindu kau. Aku rasa Kevin Q ada balik. Kevin. Okay. Wait, Kevin Q jadi baik. Wait, first time jadi biru. Wait, nice lah. Sekarang kita ke batal kau. Wait, tak ni, tak belakang. Tak window. Tak window. Window. Wait, aku rasa Dr. Sloan jahat dah, wait. Dr. Sloan jahat. Dia bercerita. Wait, dia nak crush Kevin. No. Wait, tolong. Nanti dia orang crush kita. No. Dia tak. Kevin, don't crush Kevin. Tak ada uji map. Kereta! Bro, pop. Wait, kena. Kevin kena aku. No! Let's go! Let's go! Kita berjaya! Let's go, nice. Tapi macam mana dengan bumi, weh? Takkan tu je, Kevin. Ada satu. Takkan tu je. Weh, Kevin. Mama, tolong si mama. Okay, sakit. Mama. Ya Allah. Sakit. Apa jadi? Aku punya botol. Takkan macam tu je. Tak habis lagi lah. Stop crush belum. Macam okay, movie dong. Phone yang macam movie. Macam movie. Movie. Apa betul lah. Macam tu je. Takkan tak? Takkan dah habis. To be continued. Well, okay, to be continued. In season 8. Uish. Okay, sorry kalau apa ada yang clip yang saya tak dapat sebab saya apa? Kalau saya record, dia record yang yang apa, dia record yang macam mana nak cakap, dia record bila aku ada good connection, ada good wifi. So kalau tak dapat tengok full, saya maaf lah. Sorry. Okay, bye.